Assalamualaikum guys, and welcome back to my video. Hari ini kita pergi snorkeling. Sebab tak ada customer diving, so kita pergi snorkeling lah. Kita dekat turtle point. Pokoknya nak cari turtle lah kat sini. So biasa kalau time-time yalah on season, tapi kalau bukan sebab covid ni bersepah boat ni. Tapi kalau korang tengok sekarang tak ada satu pun boat yang bawa trip snorkeling. Kita orang je yang ada kat sini. And maybe sebab awal sikit kot. Sekejap lagi mungkin ramai. Ada cuba? Tengok dulu. Macam ada turtle. Turtle, jangan lari turtle. Okey, jom kita turun jap. Cari turtle tu. Nanti lah aku buat video satu. Sebab aku ada bawa kamera tu. Oh ya. Lama ke? Ada. Turtle tu ada kat bawah je. Senang nak bagi tali. Nampak macam bayang turtle kat bawah. Gelap-gelap. Okey, jom kita turun. Mas kau tu. Oh, mas. Kata pisau. Shark whisperer. Dia kau ambil video kau tak tengok. Pula. That's how you track sharks. Tak jadi lah turun. Tadi aku rasa macam nak turun tapi sekarang dah malas lah. Sepenat sikit semput. Lama tak snorkeling macam ni. Diving lain cerita. Snorkeling ni dia macam bila ada something tu kau duduk kejar kan. Yang tu sorak malas nak turun tu. So guys, belakang aku ni teluk dalam pulau besar. So dekat teluk dalam ni dia macam, dia pantai dia agak panjang lah, macam Long Beach. Point teluk dalam ni antara yang paling jauh lah kalau nak datang stay dekat Pontian ni. Sebabnya dia macam di pulau besar. Pulau besar ni belakang pulau kecil. And then kita kena pusing dulu sedikit. And agak jauh lah kalau nak pergi pulau kecil kalau stay sini. Contoh let's say kalau korang nak pergi Long Beach time malam kan, water taxi mesti mahal lah, confirm lah. Besok satu tu, oh dah lah. Dia main dekat celah-celah batu kat sana. So, dia tunggu kat sini lah.
Biasanya dekat luar ni, tepi ni lagi senang nak jumpa berbanding belah dalam. Dah macam, yelah ke arah dalam. Selalu ni macam tu lah kalau time diving. Kalau time snorkeling ni adalah banyak masa sikit nak tengok. Cumanya, yelah tengok nasib lah. Fush, teruk gila rambut aku. Ya, ini you punya apa? You ni sangat sikit macam dia. Ada buboh-buboh sikit. You ni gatal. Ni apa? Pandan Lela? Lela kecun. Pai suruh aku buat backflip. Macam buat video. Tapi aku semacam macam dah tua tu. Kan buat-buat memang. Kan buat-buat tu bunyi kerak. Bukan macam, memang. Misi you mencari shark. Tapi air agak cantik lah. Dia nampak bawah. Bawah tu dalam lebih kurang 9-10 meter lah. Diorang jumpa shark ada kat 3-4 ekor kat bawah ni. Tapi masalahnya aku tak bawa wetsuit. Aku pakai t-shirt macam ni. Sorry lah guys, tak ada footage shark. Tapi pun aku rasa macam malas nak turun lah. Okay, jom balik. Sekejap je snorkeling sebab ada customer nak kena balik naik boat pukul 12. So tak apa, aku pun macam dah malas lah. Oh, tu sekali. Patung. Anak kada kena selit, kita nak balik. Patung. Anak kada kena lempar, sudah sampai. Buat rumah guna papa, sudah sampai. Okay guys, I think that's it for this video ataupun vlog. So maybe aku balik kot sehari dua lagi. So I guess I'll see you in the studio. Jangan lupa like and subscribe. Peace.